Sepanjang bulan Ramadan, pihak berkuasa agama telah menetapkan waktu tertentu bagi orang Islam yang ingin menjual makanan. Undang-undang tersebut bukannya untuk menindas peniaga, tetapi untuk memastikan setiap individu melaksanakan kewajipan mereka untuk berpuasa. Namun lain pula halnya yang berlaku di Pahang. Pihak Jabatan Agama Islam Pahang telah menjalankan serbuan ke salah sebuah semak. Serbuan dijalankan selepas pihak berkuasa mendapat maklumat terdapat individu yang berniaga makanan di dalam semak tersebut. Hasil siasatan, pihak berkuasa mendapati lokasi tersebut menjadi tumpuan kaki puting puasa untuk membeli makanan.